Lah ni kata cukup murah. Ramai pula orang marah. Apa nak makan ke darah? Kerja kena tukar arah. Dulu getah cukup mahal. Tambah bini anak ramai. Tambah baju gelang rantai. Lah ni habis kena gadai. Bukan nak kata, bukan nak maika. Memang dah nyata depan mata. Mai tengok kampung kita. Dulu kalau jual getah susu, boleh tambah rumah batu, boleh tambah kain baju, boleh beli mutu. Lani kalau jual susu, nak timbang pun tak lalu. Getah susu pun tak dan beku. Kawan lain pula tutuh sapu. Bukan nak kata, bukan nak maika. Hampa mai tengok depan mata. Nenek kampung kita. 3 meter.